need either. Palito. Shagai rabo. It's a good thing. Rocket long. As a collider, the RJ. Not yet, but it was a little bit. Impala, the Tharam. Langan. Wow! Say it well! It's Koi! Good! Akoi Mahadi Ore! Wow, happy Diwali. Rungkum itu, tato. Wow. Niti de paisa lagi tau ye. Oi, man, niti de paisa lagi tau ye. Niti de. Mai bima. Kai no da. Chono ni. Koi ja da ni noi. Bam di wa. Pan da wa da. Pan ro ba. Pan de. Nuai semua kalau kalian tu kalau kan ni diwali tu ni ni amak cuma tambah lido. Paliro kiri lo. Si, bermula nak panggil sana video. Kita tv.